Kita punya artis jemputan okay, kita takut-takut. Takut-takut agak-agak banyak ni. Hantar Fredo dulu, hantar kalau gagal Haji. Dah jadi? Dan tau dah. Assalamualaikum. Selamat datang lagi ke channel saya, channel Beta Haji Melaka. Kepada korang semua yang dah like, share, komen dan subscribe, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada korang. Dan kepada korang masa sekali, saya cakap pasal subscribe tu percuma. Okay, hari ni saya nak tempat, ni saya nak repeat lagi tempat yang saya pernah pergi dulu, iaitu di Dataran Pahlawan. Dataran Pahlawan, Bukit Sempol depan tu, Bukit tu. Kita nak repeat kali kedua. Okay. So lebih kurang hari ni kira lagi ramai daripada yang itu hari lah. Itu hari saya, Presiden Yan dengan Chong. Ini ada ramai. Ada Tony, ada Dr. Kamil, Carl, Presiden, ni Shazrid. Tu orang jauh ni, orang KL pun ada datang sini. Sebab fly. Kita nak tengok apa yang akan terjadi lagi. Okay, macam mana? Tengok. Okay, selamat tengok. Pagi, okay. Okay, kita ada artis daripada Korea hari ni. Jing, apa nama? Jing Nau Ui. Anu ni tu. Okay, first round kita berada di Air Formosa ya, tempat bersejarah di Melaka. Nampak tu. Kita baling ke arah Air Formosa. Kita tengok macam mana dia pergi. Sekejap. Kita belit pula kaki dia. Okay. Bagi mana? Arah sana. Okay. Dua, go. AG apa letas ni Fredo Dola dengan Rob. Tu ada letas ni letas. Mana mok ada. Seji dah balik, Seji manja dah balik. Singo Leo. Turun dulu. To fly di tempat bersejarah. AC siapa tu? Tu ada Leo AC tu apa? Ada cukup kecil lah. Power Leo lah. Flock 4 ekor. Flock Dolak. Apa panggil? Siapa boleh panggil yang elu? Stop. Piko ikut lah Piko. Siapa lang eh? Dolah. Siapa singkau eh? Mantap lah.
Biko ni Biko. Biko, Biko. Mantap, perform, perform. Bagi ni perform, first round. Fredo, Fredo, mantap Fredo, good bad, good bad, enjoy. Okay ni, rock dengan dolar pula. Nah, Fredo, nah Fredo. Dia layan lagi. Pes. Aduh. Aduh. Dah 6 minit tau, 6 minit. Mantap, terbaik first round, penuh bertenaga. Biasa burung first round memang bertenaga. Jadi kita nak naik atas tu, yang dirancangkan lah kita naik atas tu. Tengok macam mana. Terbaik bang, terbaik bang. Terbaik, macam mana perasaan? Sukses kan? Berdebar tapi alhamdulillah selamat. Semua khidmat kembali ya. Nampak pun tahniah kepada artis kita daripada Korea. Anggur datang daripada Seoul. Pagi ni kita ambil dekat airport. Anggur sayo. Sayo. Game jam. Kim Jim Oh. Kim Jim Oh. Alright. Okay, ni dia bangunan Evamosa. Kalau korang datang Melaka, korang kena datang sini melawai. Lepas tu Museum Sultan, Sultan. Museum apa nama ni? Museum apa sih? Istana, Istana Melaka. Istana Melaka. Okey, ni dia Istana Melaka, Museum Istana Melaka. Dia belum buka lagi, kalau buka boleh masuk. Tapi tak buka lagi. Jadi kita tak boleh masuk lah. Jadi nak naik ke buka sampel sebab ada sahabat kita yang tak berapa sihat dah kaki dia. Jadi kita nak naik ke Dataran Palawan lah. Atas Padang. Dataran Palawan Mall, Mall. Tepi atas dia ada Padang. Okey, Dok Roh. Agak penuh ni. Dia meraihkan kedatangan kita orang. Okey, ni tempat dia. Kita ni, Padang ni. Luas. Dikelilingi oleh bangunan-bangunan. Ni dia. Kita nak free fly kat sini geng, kat sini geng. Extreme dengan gagak. Banyak eh. Ni kita punya artis tu kita takut. Takut-takut gagak banyak ni. Kata Fredo dulu hantar kalau gagak Haji. Dah jadi. Dan tahu dah. Baru turun daripada airport pagi ni, alhamdulillah sampai sahabat kita daripada UK. Burung istimewa ini eh. First in Melaka. Wow. Baji-baji tebang. Baji-baji. Hei. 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 Sini. Salah orang kau. Okay. Mapping dah siap. Mapping lepas. Burung baji kan. Mantap. Okay. Kita nak fly kan di Dataran Palawan. Okay. Stand by. Semua dah stand by. Okey. Jadi semua. Ramai noh.
agak banyak. Kalau tak yakin jangan balik. Okay, dah standby. 1, 2, go. Sali. Ni bagi terbang bagi. Bagi. Sali. Sali. Ni si AG, si AG. Come. Mana baby, baby? Mana? Belit. Ni Fredo and the gang, Ataru. Fredo and the gang. Mana baby? Fredo and the gang. Salih nama Salih. Mantap, mantap. Ada 3 ekor BNG dengan 1 sangkona. Ni 3 ekor memang perform. Ni semua dah 2 tahun lebih kat atas. Fredo. Good boy. Fredo ni pantang panggil dia turun. Kita tengok. Dolah dengan Rob. Dolah dengan Rob. Jadi memang champion ni kat Melaka dia ni lah. Okay, yang lama lah fly. Dolah. Mantap, alhamdulillah semua balik eh, semua balik. Itulah best bila main tempat-tempat ekstrim macam ni. Ni pun tadi lepas kan dah baby. Okey. Okey. Yeah. Itulah tak apa nak rakas sangat, banyak sangat pun. Ni doktor punya tadi pun jauh pergi eh. Tak corner balik eh. Tak corner follow lama tu. Mantap, mantap, mantap.